Good morning, YouTube. Okay, happy Sunday to all. For me, Sunday is a driving day. So, I'm now at the racing track for today. This is the street road. Bus also race. The bus is speeding this sound. I'm sure it's speeding. Okay, for now, you can hear my exhaust pipe with the horse sound is the bunyi kuda. Dia cakap pergi tapak kuda. This you can hear right. Ding. That's the one. That's the reason why I'm doing this video. So okay, I'm gonna race now. So stay safe and ride fast. Okay, thanks. We see again. We see again. Okay. We come again. Okay, bye for now. Okay, selamat datang lagi ke vlog saya yang tak diskedulkan. Pada hari ini saya tengok saya buat video sekejap je pasal saya tak ada GoPro. So gambar goyang, kalau pakai GoPro gambar tak goyang. Nantilah saya nak setting saya punya GoPro. Saya belum setting lagi. Ni saya pakai dulu apa yang ada. Riding dekat tepi apa? Road ni. So far so good. Ni dekat mana pun tak boleh hilang, kat mana top secret. Okey, motor pun dah punya kuda sekarang. So okey, saya berada di Tampines sekarang. So depan ni mana? Okey, depan ni Tampines 870B. Ni kapak ada collect duit. Lepas tu ni ada blok-blok yang cantik. Kalau nak beli boleh beli lah. So okey, kita jumpa lagi di okey, kita drama motor minggu ini kita jumpa lagi. Okey, kita pause sekejap, nanti kita sambung lagi ya. Saya tengah tunggu order ni. Tak ada order pula kan. Hari ni dah semangat, tak ada order. Order slow. Okey, so far saya dah buat 3. Saya nak kejar lagi 9. 12 dah, lepas tu baliklah. Balik nak relax, nak tidur. Ngantuklah, penat, kaki semua sakit tau. Satu buat Grab ni kan. Kaki sakit. Lagi sakit daripada pergi riding trip. Lagi penat. Tapi berbaloi lah dapat duit. Okay. So kita, nanti kita sambung lagi. Okay, kita sambung eh. Saya tunggu order ni. Okay, bye bye. Okay, video hari ni saya nak belajar lah buat setting untuk Maruti Forcemaster ni. Benda memang sikit darah eh. Pasal semalam ada satu mekanik ni, dia setting, lepas tu dia punya setting dah salah. So saya nak kena resetting balik. Okay. Okay, nanti saya ni tunjuk dia punya setting macam gini. Nanti kita tengok dia punya setting macam mana. Saya try figure out the thing first. Okay, bye bye. Okay, saya dah adjust balik dia punya tuner. Ni dah adjust balik ikut dia punya buku. Mekanik tu dia adjust pandai-pandai adjust. Lepas tu motor tak boleh pergi, motor tak ada power. So sekarang macam dah okay sikit. So dah okay sikit. Ni saya ikut buku kan. Tapi yang mid ni saya tak tahu apa ni, apa dia boleh function. Dekat sini tak ada. Ni nanti saya boleh adjust lah. Saya akan figure out. Okay, sekarang saya nak tunjuk ni. Adeling bunyi kuda. Alamak, kan kuda lah bunyi dia. Alright, it works magic lah. Motor-motor asal hujan lah tempat sisi. Ni setting Umar Racing M5 punya tuner. Dia boleh bunyi macam gini. Kalau pakai pipe yang aftermarket punya pipe ataupun cutting standard, lagi baik sound dia bunyi. Ni ada backfire lagi, tapi backfire dia as a pipe standard kan. Tak dengar. So ni sekarang bunyi kuda, tapak kuda. Okay, kita jumpa lagi di video akan datang. Saya nak adjust sampai setting lagi. Okay, proceed. Okay, benda ni benda yang ni semua ni, kalau dia salah setting, motor tak boleh pergi tau. Tu dia. So saya dah set balik ikut dia punya buku punya specification buku ni kan. So far dah okay. Tadi saya tak set betul, dia tak boleh start motor. Pasal ni Maruti punya force master fuel injection dia connected to the engine. So sekarang saya dah set balik, motor dah okay. Wah, saya dah pandai set lah. Siapa kalau ada Maruti force master tu boleh panggil saya. Saya boleh setting kan. Actually dia benda ni susah, tapi kalau kita ikut dia punya buku senang. So okay, saya dah dapat. Semalam mekanik tu setting, dia setting yang ini pergi dekat depan sikit aero ni, sama yang ni dia tak tahu apa dia buat. Terus motor
about 115 then dia terus tak boleh, tak boleh pergi lah. 117 ni dia macam stuck lah. So tak boleh, so ni benda tak boleh kacau. So saya tadi nyaris dah give up. Saya nak alamak, nak pergi buka ni benda lah, macam irritating lah. Tapi lama-lama kan saya dah dapat faham ni benda what it's all about. Anything is just follow by the book aje. Okay, so itu saja yang saya dapat sampaikan pada hari ini. Nanti kita continue lagi di dalam video drama motor minggu ini. Ni pasal Postmaster ni ada macam suspense sikit lah. Kita macam sinetron lah, kira cinta yang tak kesembayan. Begitulah. So kita continue lagi drama ni Kita continue lagi. Okay, saya dah berada dekat atas, dekat rumah. So motor saya dah setting, saya dah setting baik-baik. So lepas ni dah okey. Pasal semalam tu mekanik dia setting kan, dia tak ikut buku. Jadi dia punya setting jadi haywire. Jadi tadi saya bawa kan, selalunya boleh dapat 12 plus 1 12 plus lah, 120 lebih boleh dapat senang-senang lah. Ni kan ni macam, ya pasal macam dia macam berat lah, macam angin terlebih ke minyak terlebih tau. So saya bawa 117 tadi dah maksimum saya punya top speed. So ni saya dah adjust balik, arak-arak lepas ni okey sikit lah. Motor saya dapat kat bawah. Okey, ni motor Aerox ni kalau pakai Malusi punya block memang not recommended lah. Pasal dia punya setting susah nak dapat, dia punya setting kan susah. Kalau nak up block lagi bagus pakai block standard, lepas tu main CVT je boleh dapat 1.3 atau 1.4. Tapi kalau nak up block pakai BRT punya block, ataupun yang ini nak pakai block boleh, tapi nak kena tukar crank, jack rod, then tukar throttle body and tukar exhaust pipe. Busuk-busuk pun SP tak ada lah, baru dia okey. Semalam saya try jack rod punya motor, memang power, memang buka je pergi. Tu dia kita nak. So lepas ni saya tengah fikir-fikirkan ni, kalau tak ada saya pakai block standard balik, then saya CVT ni, main CVT je. Janji boleh dapat 1.3, 1.4 sudah. Ni pakai manusia pay block pun 1.3 pun tak, sampai sekarang pun tak boleh dapat 1.3, tak boleh dapat. So pakai block standard dia tu cakap 1.3, 1.4 boleh dapat. Lagi baik pakai block standard kan. Kadang-kadang block besar ni, kadang-kadang dia punya setting dengan dia punya angin, macam block dia CC besar, dia punya angin dengan dia punya minyak, very complicated. Motor ni bukan mechanical, motor ni elektronik. So dia macam susah. Jadi kira lagi baik pakai block standard, lepas tu pakai throttle body standard, pakai exhaust pipe standard, motor lagi pergi. Itu dia analogi lah. So itulah luahan motor saya pada pagi minggu ini. Sinetron minggu, pagi minggu, sinetron pagi minggu, drama motor minggu ini. Okay, kita jumpa lagi, kita jumpa lagi. Saya nak check it out dulu, panas ni, mungkin nak buat grab lah, tengok lah macam mana. Okay, ciao dulu.